빠진 노래 aku tekan kira kamu. Nah, ngayon daw. Ini ya Thais nih sob. Cacing. Tidak apa lagi blok ya.
Out. Bola. Kilen. Ngam. Bola sigam. Oke, Mam. Babao. Bola, boy. Bola, bola. Dua blok. Nah, tambah bol. Dari mga basi yang pelakunya.
Norong. Mal labu telepon ya. Kayu. Pulang di koplas tik kayak biji. Dah dapat. Okay.
Lang-lang duket ba? Ha? Ubus na sao. Come on. Thank you.